One minit? Abang Kim tak ada lagi kejap eh. Dia orang kat belakang. Dia orang kat luar. TV KPM So, sekarang saya akan masaj sikit uh, cik punya kulit muka. Okey, ini bagus untuk tegangkan kulit muka cik. Pasti saya nak uh, letak ni sikitlah. lah. okey. Wah, wow, lepas ni cantiklah cik. Okey, macam mana? Okey. Eh, hai. Hai semua, kembali kita di Spa mahir. Kita bukan dalam kelas mahir. Kita dalam spa untuk rawatan muka secara manual. Tapi akan ada guru yang akan ajar Mira dan juga anda yang sedang menonton di rumah bagaimanakah cara yang tepat dan terbaik untuk rawatan muka secara manual ni. Jadi kalau nak tahu siapakah mereka, ayuh kita saksikan terlebih dahulu profil guru. Okay. kembali kita di Mahir di Didik TV KPM di jam yang kedua. Tiga ke empat petang kita nak belajar subjek yang wah saya rasa semua suka subjek ni. Bukan saya sahaja tetapi murid-murid juga suka. Di mana subjeknya ialah TVMA untuk murid-murid menengah atas dan topiknya ialah rawatan estetik iaitu uh, rawatan muka manual. Satu perkhidmatan estetik cikgu eh dan bersama dengan Mira, kedua-dua guru kita pada hari ini, Cikgu Nur Halisa dan juga uh, Cikgu Kairul Azlina. Assalamualaikum Cikgu. Assalamualaikum. Salam. Apa kesihat Cikgu? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah kita dalam nak tak tahulah kelas mahir ke spa mahir ni dua-dua boleh boleh spa ah, mahir. okey okay, cikgu sebelum kita nak tanya mendalam lagi tentang subjek ni cikgu subjek yang lain daripada yang lain ya, kan okay. uh, saya minta cikgu untuk perkenalkan diri terlebih dahulu cikgu silakan cikgu okey hai salam sejahtera dan assalamualaikum untuk pelajar di luar sana saya uh, cikgu Nahalisa binti Abdullah daripada SMK Bukit Besi Dungun Terengganu Okey, assalamualaikum, Zina. Salam sejahtera. Saya Cikgu Khairul Azlina dari SMK Segambut Kuala Lumpur. Dekat je. Oh, dekat je. Okey, selamat datang Cikgu ke kelas Mahir. Saya shotkan. Okey, Cikgu, saya persilakan Cikgu untuk sanitasi tangan terlebih dahulu Cikgu. Silakan. Okey, Cikgu Azlina pula. Silakan Cikgu. Terima kasih. Sama. -sama. Okey, saya juga. Okay. Ah, ini hari ni Cikgu petang ni kelas kita dah lengkap semua dengan peralatan-peralatan spa Cikgu. Rawatan yeah, muka lah yang kita yeah, nak belajar yeah. ni. Ah, jadi mungkin Cikgu ah, Alisa ataupun Cikgu Azrina boleh terangkan sedikit apa sebenarnya subjek ni Cikgu. Okey, subjek ini adalah a uh, subjek yang diperkenalkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia itu di bawah uh, program PVMA itu pelajar akan mendapat SKM tahap 2 di bawah program perkhidmatan estetik yang ditawarkan oleh Jabatan Pembangunan Kemahiran sijinya daripada Jabatan Pembangunan Kemahiran itu dalam SKM tahap 2 okey ya mira ha, mungkin ada sedikit daripada cikgu Azrina tentang apa objektif yang kita nak capai dalam kelas kita petang ni ke nak fokuskan kepada apa untuk subjek perkhidmatan estetik ni kita nak latih Hmm. Tenaga mahir kita nak latih anak-anak murid kita di sekolah supaya mereka ada bidang yang fokus pada bidang spa, salon, estetik dan sebagainya. Jadi mereka boleh sambung belajar selepas habis SPM dalam bidang beautician, beauty spa lah. Wow. Jadi luas sikit lah takde lah skop pelajaran di sekolah tu. Jadi mereka dapat mengembangkan kemahiran yang mereka ada. Okey. Ya Mira, saya tambah sikit ya. Boleh, silakan okay, Cikgu. Okey, Cikgu tambah sikit. Okey, selain itu juga hmm? uh, hasrat uh, diperkenalkan program ini adalah untuk memenuhi pasaran tenaga kerja hmm -mm. uh, dalam bidang kosme kosmetologi yang sekarang yang sedap, yang sedang pesat membangun betul. Ya, Mira semua orang nak cantik. Betul, betul. tak? Mira pun nak nak cantik kan? Oh, oh, oh. Oh, semua orang. Ya, oh, ha. macam kan? kan? wanita semua <laughs> nak cantik. Betul Mira? Betul Cikgu. Yeah. Dan ini a uh, subjek ni saya kira macam Cikgu kata lah, untuk untuk memenuhi prospek kejayaan Betul. tu kan cikgu. Okey, uh, mungkin cikgu boleh uh, bercerita sikit kan kepada anda kata yang berminat nak uh, tahu tentang subjek ni, uh, difokuskan di sekolah mana? manakah ada je dekat semua sekolah cikgu. Oh, hmm. kita ada dalam 39 buah sekolah yang menawarkan subjek PVMA di seluruh Malaysia. Okey, okay. uh, di sekolah itu di bawah uh, program perkhidmatan estetik, di bawah bidang botek. Wow, yeah. okey. 39 buah sekolah di Malaysia, yeah. cikgu. Eh? Antaranya di sekolah cikgu lah. Ya, yeah, antaranya <laughs> di sekolah saya. Di sekolah Malaysia ada kecuali uh -huh. di Sarawak je belum uh, di diperluaskan lagi lah. Hmm. Uh, dekat Malaysia hmm. semua ada. Okey, mungkin sedikit cikgu Azrina nak tambah. Uh, kalau dekat Kuala Lumpur ni, hmm. dia ada dua buah sekolah. Baik. Uh, dia, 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 Setiap negeri dia tak banyak sekolah. Jadi... Uh, murid yang dalam sekolah tu sebenarnya beruntung dapat Betul. diberi peluang untuk uh -huh. ambil kelas perkhidmatan estetik ni Mira. Uh -huh. jadi kita harapkan murid-murid yang ada peluang belajar dalam bidang beauty spa ni harap Ha, boleh belajar dengan baiklah sebab memang prospek kerja sangat meluas sebenarnya di luar sana. Betul, ha. sangat beruntung sebab saya sendiri pun tidak berpeluang untuk mengambil mata pelajaran ini dulu waktu saya bersekolah. Jadi cikgu uh, untuk uh, sebab saya nak mengetahui dengan lebih mendalam mm -hmm. tentang subjek ni. Jadi subjek ni uh, dihususkan untuk murid-murid dari awal Tingkatan 4 ke cikgu? ke ya, dari tingkatan satu lagi? Tingkatan empat dan tingkatan lima. Oh, okey. Hmm. Dia bersambunglah. Ya, bersambung. Hmm, hmm. Okey, itu dia sebaik sedikit tentang subjek yang kita nak belajar pada petang ini. Saya dah nampak dah semua itu kan. Dan mungkin sekejap lagi cikgu nak ajar macam mana aa, nak dapat glass skin ke kan. Tips daripada cikgu. Kita berhenti berehat dulu. Kita kembali selepas ini. Anda di rumah, jangan ke mana-mana. datang ke kelas mahir Tiba. Okey, cikgu dan juga semua penonton yang sedang menonton kembali kita di Mahir Didik TV KPM di mana subjek kita hari ini ialah PVMA, Perkhidmatan Estetik iaitu Rawatan Muka Manual. Okey, cikgu tadi kita dah tahu sebe sedikit sedikitlah tentang subjek ini ya, dan di depan cikgu ni ada banyak sangat bahan dan peralatan ni cikgu. Ya, ini adalah bahan dan peralatan yang kita perlu sediakan mm -hmm. sebelum kita melakukan rawatan rawatan muka manual. Okey, saya perkenalkan dulu ya Mira kepada pelajar-pelajar di rumah. Okey. Kita mesti ada produk ya untuk membuat rawatan muka. Okey, mula-mula ini adalah hand sanitizer untuk membasmi kuman. Okey, mm -hmm. kita ada pembersih solekan. Okey. Okey. Baik. Kita ada pembersih muka. Mhm. Mm -mm. Okey. Kita ada scrub. Okey, ada scrub. Kita ada rose water. Ya, yeah, okey. Kita ada penyegar. Kita ada pelembap. Mm -hmm. Dan kita ada uh, pupur. Ah, pupur cikgu? Ya, yeah, pupur, emas. Oh ah, kalau mas. kita biasa panggil emas, ya Mira. Kalau okay. Dalam bidang kita, kita panggil pupur. Pupur ni ada pelbagai jenis, ya Mira. Mm -hmm. Selain itu, bahan yang perlu kita sediakan, kita ada... Aa, ...ada pelitup muka. Hmm, pelitup muka. Kita ada tisu, tisu facial. Kita ada mm -hmm. gauze, kain gauze. Baik. Kita ada sarung tangan getah, kita pakai ni jika diperlukan sahaja. Kita ada kapas facial, uh -huh. Kita ada putik petik kapas, kapas. okey. Dan kita ada tisu facial yang kita boleh gantikan dengan span facial. Sebab zaman pandemik ni, kita galakkan pakai tisu facial ya Mira oh. untuk ha apa kita pakai buang kita mm -hmm. tak boleh kalau sayanglah kan ni mahal ni mm -hmm. takkan kita nak pakai buang kan okey sekarang cikgu akan perkenalkan alatnya pula Mira kita ada spatula untuk mengambil bahan kita tak boleh guna jari ya Mira nanti bahan cepat rosak mm -hmm. dan It juga kebersihan kita ya, itu. kita kena jaga kebersihan kita ada Komodon extractor untuk mengeluarkan bintik kita ada berus pupur. Okey. Kita ada gaun facial untuk persediaan pelanggan yang dipakai oleh pelanggan. Mm -hmm. Kita ada tuala kecil. Kita ada mangkuk pupur untuk membaca pupur. Yang ini kita baca pupur yang jenis... Uh, jenis serbuk. apa nama jenis serbuk ya ya betul pandai Mirah minat ya lah bidang ni kita ada mangkuk untuk mengisi air Okey ni Mira adalah a uh, uh, apa kabinet alat alat lembayu untuk uh, segala peralatan sebelum dan selepas kita guna kita buat kerja kita kena sediakan untuk membasmi kuman. kuman. Wow. Dan ini pula alkohol untuk merendam uh, segala alatan-alatan alatan yang telah kita gunakan. Okey dan yang toile kecil tu yang macam mana patung tu pakai ke gitu tak ini? Betul ya Mira, kita balut kepala, kepala patung supaya tidak mengganggu semasa kita melakukan kerja. Okey, baik. Okay. Itu dah tahu dah sedikit bahan-bahan yang kita perlu. Yeah. Kalau nak ada sebuah spa yang legaulah cikgu. Ya, yeah, kan? betul mira. Okey, baik. Tapi saya tertarik dengan pakaian cikgu Azlina dan juga satu pakaian saya dan yeah. satu pakaian cikgu Azlina. Okey, tak apa. Sementara kita nak kena pasti pakaian cikgu Azlina, mungkin cikgu Harissa boleh terangkan tentang pakaian saya. Yang okay. saya pakai ni cikgu. Okey, ini adalah okay. nama dia beautician code yang okay. dipakai oleh juru estetik. Uh -huh. Ha supaya nampaklah penampilan profesional seorang juru estetik bila kita pergi spa. Kalau kita pakai baju kurung tengok. Uh -huh. Nampak tak profesionalnya, Mira? Aha. Kalau pergi span kita tengok orang tu juru juru estetiki tu pakai baju kurung. Hmm, tak kurang sesuai ah, kurang kan? Sesuai ya. lah kan betul. betul. Jadi ini adalah beautician coat yang dipakai oleh juru estetik. Wow, yeah. okey. Baik. Jadi ini adalah pakaian yang yang cantik lah, pakaian yeah, yang profesional. Pakaian yang lengkap. Okey. Ini pakaian saya. Bagaimana pula dengan pakaian Cikgu Azrina? Hmm. Okey mungkin uh, untuk pakaian PPE yang lengkap ya. Yeah. Uh, kita perlukan baju beautician sama macam Mira mm -hmm. uh, oleh kerana pandemik yang melanda negara jadi kita perlukan uh, pakaian PPE yang penuh ya. Yeah. Ah ha, ini kita ada apron, apron pun kita pakai yang jenis pakai buang. Ah okay. ha, kita perlu pakai face shield dan kasut. Ah ha, especially kasut sebab apa? Kasut ni digunakan untuk melindungi uh, juru estetik. Ada uh, apa dari uh, ap, kalau ada lantai basah, uh, kekotoran. Jadi perlu pakai penuh ni untuk melindungi. Uh, juru estetik daripada uh, kuman, bersihkan uh, pem, uh, untuk kebersihan dan supaya tak nak bahan-bahan fesyal yang ada ni terkena pada baju uh, juru estetik lah. Uh, tu sebab kena pakai penuh. Uh, Mira nak nak try ke pakai penuh? Uh, okay. tak apa. Nanti boleh try pakai penuh <laughs> macam cikgu. Boleh cikgu. Saya pun teringin juga nak cuba bagaimana. Eh, kalau yang bab kasut tu cikgu, maksudnya kena yang persesuaian lah. Betul. Tak boleh lah pakai kasut sukan. Tak boleh cikgu? Tak boleh. Memang jenis kasut getah lah getah ni memang khas untuk anak-anak uh, yang belajar kecantikan guna dispa. Okey. Baik, kita dah tahu tentang pakaian, uh, asasnya kena bagaimana, bahan bahan dan peralatan pun dah tahu Cikgu. Yang di sebelah tu uh, customer spa mahir dah siap sedia dah dekat situ Cikgu. Kemira, okay, uh. ni nama dia unit kerja kita panggil. Baik. Uh, unit kerja. Hmm. Unit kerja ni kita kena ada lengkaplah Mira kita air kena ada katet fashion kita kena ada troli okey boleh saya bergerak ke sana Mira? Ah oh, boleh cikgu silakan. Ya. Okey cikgu Azlina boleh kenakan. bergerak Okay. Meski, eh. Ini adalah katet fashion. Okey. Uh -huh. Ini adalah troli, ini adalah lampu kanta pembesar dan ini adalah uh, pengawak muka. Hmm dan katet fashion ni kita perlu letakkan alas katet supaya nampak lebih menariklah Mira. Ha uh -huh. uh, itu Okey. Uh, tadi cikgu panggil dia ini ialah merupakan workstation cikgu Rita yeah, Mira. Dan untuk setiap peralatan ni kita kena pastikan dia berada di tempat yang telah ditetapkan ke kita boleh letak sahaja di kanan atau di kiri. Ha. Macam troli tu ha, tak boleh Mira. Peralatan hmm. kita mesti susun mengikut ergonomik iaitu kita susun mengikut uh, kesesuaian hmm. penggunaan kita mana kita nak pakai dulu kita kena utamakan. Okey. Ha supaya nampak kemas dan senang kita melakukan kerja. Baik. Okey, uh, dah tahu dah tentang workstation Cikgu, uh, mungkin apa aktiviti seterusnya Cikgu nak lakukan? Aa, saya nak tambah sikit lah. Kadang-kadang hmm. bila sebut ergonomi, kadang-kadang kita ada murid-murid yang uh, kidal. Dia tak biasa sebelah kiri. Aa, kita Betul. boleh kita boleh aa, depends lah pada murid-murid kita. Kalau dia selesa troli tu sebelah kanan, sebelah kanan. Hmm. Kalau dia kidal, dia biasa sebelah kiri, kita akan ubah sebelah kiri lah. Tapi so far kena ada, dalam kata tu aa, kena ada troli dan uh, steamer ni penguat muka memang wajib ada. Oh, Dalam unit okay. kerja itulah. Mm -mm. Uh, dan untuk belajar menggunakan steamer, penguat muka itu... Mm -mm. uh, ...memang akan diajar oleh guru jika di sekolah. Bagaimana cara nak mengendalikannya, Cikgu? Uh, ya, memang ada modul. Mm -mm. Uh, murid kena ikut step-by-step. Step. Okay. Memang ada latihan uh, amali dia. Lah. Uh, sebelum kita belajar uh, untuk uh, facial dan sebagainya... ...kena tahu dulu... Uh, analisis kulit muka menggunakan magnifying glass atau uh, apa kanta lampu bas wow. perbesar ni ha stimer pun kena ada banyak latihan murid-murid uh. memang kena banyak latihan amali uh, untuk uh. menggunakan peralatan especially peralatan elektrik ni kan okay. uh, kita kena jagalah anak-anak murid kita okey cikgu semua kita dah tahu serba serbi dah tahu uh, pakaian semua kita dah tahu cikgu mungkin cikgu Azlina ataupun cikgu Halisa boleh tunjukkan demonya bagaimana saya dah tak sabar cikgu kalau boleh saya yang nak baring kat situ okey kita serah kepada cikgu Azlina yang Mira uh. Untuk boleh nak demo? Hmm. Mm Okey. Baik, Cikgu Alisa mungkin boleh bertukar tempat okay. ke sini pula. Boleh Cikgu? Boleh. Okay, terima kasih Cikgu Alisa. Baik. Okey, kita akan mm -hmm. mulakan uh, amali rawatan Becinta. kulit muka manual ya. Okey. Okey, yang pertama sekali, kita tengok sini troli kita memang kita kena uh, ikut urutan daripada uh, pembersih solekan semua ikut urutan daripada step pertama langkah pertama sehingga langkah terakhir sebab ini memudahkan juru estetik ya so saya selalu dekat sekolah memang pentingkanlah urutan peralatan ni bahan-bahan untuk memudahkan juru estetik buat rawatan muka first kali pertama sekali cikgu akan cucikan tangan cikgu dengan Ah, spirit surgical biasa ataupun hand sanitizer. Biasa dekat spa kita guna spirit surgical sebab alkohol dia lebih tinggi. Okay. So, kita akan bersihkan dulu. Okey. Okay, okay um, untuk uh, makluman kerana uh, pandemik yang berlanda, ada spa yang bila nak buat rawatan muka dia guna glove. Tapi cikgu tak gunakan glove hari inilah. lah. Sebab customer cikgu pun diam aja kan. Ha. <laughs> <laughs> Mira. Okay. Tapi kalau dah ada dah ada peluang spa hmm. buka nanti Mira boleh jadi customer. Ah, oh, boleh cikgu. Okey, yang pertama Okey, pastikan kita ada mangkuk yang dah berisi air. Okey. Okey, dah mangkuk dah berisi air dan kemudian pastikan span kita kita dah rendamlah supaya mm -hmm. tak keras. Okey, sebelum kita meneruskan rawatan mira, kita kena pastikan beberapa langkah keselamatan. Antaranya kita kena pastikan pelanggan kita menanggalkan aksesori seperti rantai leher aa uh, aksesori anti anting dan juga aa uh, aksesori uh, rambut. Oh, okay. Dan juga begitu juga dengan juru estetik Aksesori yang tak boleh dipakai adalah uh, macam kita kena tak, tak boleh pakai gelang, cincin, uh, cincin, jam hmm. dan tak boleh juga kuku panjang kerana boleh mencederakan Betul. kulit muka pelanggan. Betul hmm. Cikgu Lisa. Saya boleh terus ya? Boleh, silakan okay. Cikgu. Okey, kita kena basahkan kulit muka pelanggan. Diam-diam ah, pelanggan Cikgu hari ini. Mm -hmm. Bagus pelanggan Cikgu diam saja. So kita akan mulakan uh, pembersihan muka daripada dagu, leher, dagu. Okey, kemudian kita naik ke bahagian pipi. Okey. Kemudian ke bahagian hidung, mm -hmm. kemudian ke bahagian dahi dan kita sweep mata dia sikit. Okay. so kita ulanglah daripada leher, okay. dagu, kita naik ke, pipi, naik ke pipi, hidung, dahi dan kita sweat. Mata dia. Mata dia. Okey. Okay. So uh, kulit muka pelanggan sekarang ni dia dah lembab lah. Mm -hmm. Tadi kan kering saja kan. Ah uh, okey. So kita akan terus uh, mulakan dengan pembersih solekan. Pembersih solekan. Biasa customer kalau datang spa, dia ada so uh, ada makeup dekat muka dia so Betul. kita kena cuci mm -mm. Uh, so kita guna pembersih solekan kita guna kapas okey Cikgu kalau macam ada setengah, anda kata ada customer yang datang dengan menggunakan bulu mata palsu lah cikgu. Dia dah buang semua tapi bulu mata palsu dia biar je tinggal. Kena cabut juga? Tak, tak boleh kena cabut. Memang oh. kena cabut. Sebab uh, mask, even mascara pun kita kena uh, bersihkan. Oh. Uh, kena bersihkan sebab kita memang nak keluarkan uh, semua produk uh, uh, solitkan pada muka dia. Sebab kita betul-betul nak bersihkan kulit muka dia. Mm -hmm. So kita akan uh, bersihkan daripada bibir. Okey. Okay kita so, tengoklah mana muka yang ada solekkan uh -huh. okey kita rap so kita fokus kat mata macam Mirah cakap tadi dia ada uh, maskara kan uh -huh. so kita make sure lah uh, eyeshadow dia keluar uh -huh. maskara dia keluar okey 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 tu semua so dah settle dah makeup dekat muka dia uh, barulah kita boleh teruskan uh, step yang seterusnya make sure dekat uh, troli kita ni ada bakul yang kita gunakan untuk kapas-kapas yang kotor kita tak boleh letak tak gitu je selalu saya pesan kat anak-anak murid macam tu okey baik seterusnya cikgu bila kita dah cuci makeup kita dengan makeup remover betul apa yang kita perlukan okey ha. seterusnya mira cikgu Ina akan tunjuk cara membersih muka okey okay. Kita hendaklah membersih muka dengan cara betul ya Mira. Okey, agak-agak Miralah berapa hmm. kali sehari kita perlu membersih muka? Wah, soalan ni berapa ah, kali yeah. sehari ya? Soalan kan? ceremas <laughs> untuk Mira. Kalau saya Cikgu, saya yeah. cuci muka sehari uh, dua kali je Cikgu nanti muka saya kering. Okey, betul Mira. Ha, oh, Sekurang-kurangnya kita kena cuci muka dua kali je sehari. Mm -mm. Kerana untuk mengekalkan kelembapan pada kulit muka kita. Kalau kita kerap Terlalu kerap membersih muka, apa hmm. akan jadi Mira? Kulit kita akan, muka kita akan jadi kering. kering. Jadi akan menyebabkan kerosakan pada kulit muka. Oh. Okey, ingatkan kalau cuci banyak kali lagi besar, hilang betul. Tak bilah sebenarnya. Okay. Sebab kadang, -kadang kulit muka kita nak buat facial pun sebenarnya kita kena ikut jenis kulit muka juga. Mm. Kalau kulit mm. kering, produk yang kita gunakan kena sesuai dengan kulit kering. Kalau kulit berminyak pun kena sesuai dengan kulit berminyak. Itu sebab bila orang uh, ada uh, customer pelanggan yang salah produk dia akan kalau buat facial lagi sebenarnya merosakkan kulit dia. So kita. Oh sebagai beautician yang kerja okay. dekat spa kena tahu kulit muka pelanggan sebenarnya. Baik. Jadi sebab kalau, ada cermin uh -uh. ada lampu ni. Ha. Uh -uh. Jadi kalau di sekolah memang uh, murid akan dididahkan dengan beginilah untuk tanya kepada pelanggan terlebih dahulu. Ya. Bila -bila. Murid akan diajar jenis-jenis uh -huh. kulit muka terlebih dahulu kerana kita akan menggunakan produk mengikut Uh, jenis kulit muka macam kita nak beli produk di pasaran Mira. Mm -hmm. kita kita tak boleh mai beli macam tu je kan mm -hmm. kita mesti tahu jenis kulit muka supaya uh, produk yang kita gunakan tu adalah selamat digunakan pakai dan muka kita pun tak rosak Betul tak? Betul. Hmm. Okey, okay, cikgu. Seterusnya. Okay. Cikgu nak teruskan. Mm -mm. Uh, untuk pembersihan muka, kita tak perlu guna banyak. Kita letakkan sikit atas uh, yang jadi beautician. Kena tahulah. So, kita akan busuk sikit muka dia. Dan tadi uh, muka dah lembab. Eh? Okey. So, kita akan sama juga macam step tadi. Kita akan uh, cuci bahagian leher. Kita naik bahagian dagu. Okey. Okay. Kemudian kita naik ke bahagian pipi. Pipi pandai Mira. Mm -mm. Ha, kemudian ke hidung, okay. ke batang hidung, dahi dan kita tekan sikitlah. Ha, so kita ulang. ...sampai okay, kita okay. rasa muka kita bersih. Betul yes, tak, Cikgu Lisa? Ha. Okey, tujuan kita ni muka Mira... Mm -mm. ...adalah untuk membuang segala kotoran... ...yang ada pada kulit muka kita... ...membuang sisa-sisa toksik... ...yang ada pada lapisan dermis. iaitu lapisan paling luar wow. di muka kulit. Mm -mm. Di kulit muka kita lah, Mira. Mm -mm. Okay, selain itu juga, uh, dia boleh uh, merangsang. Bila Cikgu kita tengok eh, Cikgu Ina bermula daripada leher... Mm -mm. ...naik ke atas, itu kenapa? sebab kita boleh menegangkan otot-otot kulit muka kita dan boleh merangsang peredaran darah selain itu juga kita boleh menghilangkan kedut-kedut kecil dan juga kita boleh melambatkan Penuaan Mira lambat oh. tua ha semua orang okay. tak nak tua cepat kan umur oh. dia tua tapi sentat nampak muda ya yeah, Mira seperti cikgu juga yeah, betul <laughs> okey cikgu okey uh, kita berhenti berehat dulu cikgu okay. sementara uh, kita nak cuci muka pelanggan yeah. ni uh, kita akan kembali lagi selepas ini dengan lebih banyak teknik lagi selain tanya cikgu juga ada cara lain untuk kita masaj kulit muka kita sewaktu kita cuci muka jadi kita berhenti berehat seketika kita kembali selepas ini jangan ke mana-mana Eh, cara awak pegang tu salah. mahi di didik TV KPM. a cikgu saya ada satu soalan nak tanya cikgu tadi sewaktu cikgu mencuci muka pelanggan kan ada ke teknik yang sesuai macam kita kena buat urutan ke atas ataupun dalam bulatan sebenarnya cikgu Okey, dalam teknik membersih muka yang merah, uh -huh. kita menggunakan teknik usapan oh. tersasuh uh -huh. Okey, guna teknik usapan cara menaik ke atas dengan menggunakan perut jari. Biasanya kita gunakan tiga jari saja kerana tekanan tiga jari ini adalah sangat lembut berbanding dua jari ini. Oh. Ha. Tiga jari sini? Ya, tiga maksudnya... jari. Maksudnya kita guna perut jari. Lah. Uh -huh. Ha. Kita jangan guna kuku, Mira. Uh -huh. Kita tak boleh macam ni ya. Kita kena perut jari. Dan tangan kita mesti lembut. Sebab tu kita kena selalu buat senaman tangan. Ah, dengar tu. Lepas ni jangan cuci muka macam ni. Ya, Cepat. Jangan cuci <laughs> macam ni tak boleh. Rosak kulit muka. Okey, baik. Silakan Cikgu Guan sambung. Okey, kita teruskan. Nah, kita akan cuci pembersih muka tadi. Kita sambung. Okey, make sure pembersih muka tadi bersih ya daripada kulit muka pelanggan sama juga daripada dagu Kemudian pipi, make sure kita urut pun dari kita guna sponge ni pun daripada bawah ke atas. Eh. ya. Okay. Ha, so, dahi dan kita terus spread mata dia. Okey, air yang kita gunakan untuk uh, membersih muka Mira, kita gunakan air suam. Okay. Hmm, kita tak boleh guna air sejuk dan kita juga tidak boleh menggunakan air panas. Ha. Mm -mm. Make sure juga ya eh, span ni tak ada penuh kita selalu ingatkan murid tak ada penuh dengan air supaya kita tak nak ada air yang termasuk dalam hidung customer kita, okey? So kita rap. make sure dan supaya kering betul-betul ya, lah daripada kering betul-betul kan daripada hmm. pembersih muka tu bersih betul-betul dari kulit muka pelanggan. Okay. And then kita akan teruskan dengan aa, kita buat deep cleansing. Kita akan gunakan scrub. Okay. Okey, Tujuan aa, kita menggunakan scrub ni pelajar di rumah sana adalah untuk membersih segala kotoran, membersih aa, apa, membersih aa, bahan toksik membersih sel-sel mati yang secara mendalam. Mm -hmm. Selain itu juga uh, tujuan kita melakukan scrub ini adalah untuk uh, membersih uh, apa sel-sel kulit mati uh, dan untuk uh, yang berlebihan dan untuk uh, mempercepatkan uh, pe, apa be, apa apa merah mempercepatkan uh, Ya. luar sel kulit mati. Ah, oh, oh, mempercepatkan okay. pertumbuhan Mira, mempercepatkan pertumbuhan sel baru ya oh, betul Mira. Okey, ah, uh, scrub ni kita buat titiklah point pada 5 point. Okey, kat pelanggan pastu kita gunakan jari. Ini mm -hmm. betul Cikgu Lisa, yeah, kita guna jari ah uh, untuk kita buat gerakan bulat-bulat pada mm. muka pelanggan supaya sel kulit mati dia akan keluar. So daripada pipi Mm -hmm. hidung dahi Baik. kita tekan-tekanlah sikit uh -huh. dekat sebelah hujung mata dia okey okay? okay. seberapa so kita boleh seperti yang panggil ni betul cakap Ah ya betul. Ah oh, okay. uh, so scrub ni dia ada hmm. butir-butir halus ah mm -hmm. uh, untuk uh, buang sel kulit mati. ah uh, supaya nanti dia akan uh, merangsang pertumbuhan sel baru pada kulit muka pelanggan. Baik. Okey Mira, kita hmm. ada dua teknik ya bagaimana kita nak skerap muka iaitu kita boleh menggunakan teknik geseran. Teknik geseran macam ni zig ya Mira. Dan kita boleh menggunakan teknik menaik ke atas. Okey, mungkin Cikgu Azrina boleh tunjuk teknik geseran yang zig-zag itu macam mana Cikgu? Okey, kalau teknik geseran yang ni kita, uh, geser lah. uh, kita geser lah. Okay. kita geser. Ni kita geser. Hmm. Okey, kalau zig-zag, boleh uh, sampai dah ini kita buat macam oh, tu. Oh, okay. uh, okey. Ah. Okey. Faham. Ah, ini okay. dah berasap dah. Ah. Ini ada ah. so, Ini adalah pengelap muka yang merah. Mm -mm. Okey, apa saja uh, alatan elektrik yang kita gunakan, kita mesti amalkan langkah ke keselamatan. Okey, mm -mm. kita kena pastikan mula-mula kita kena pastikan alatan yang kita gunakan ni berada dalam keadaan baik, selamat dan berfungsi digunakan. Yang kedua, kita kena pastikan wayar wayar ni tidak bergulung. Mm -mm. Seterusnya kita kena pastikan air dalam takungan okay. itu dalam balang ni mesti pada tahap ya pada paras yang ditetapkan iaitu 2/3. Okey sekarang kita okay. akan letak pada muka pelanggan dan pastikan juga pelanggan, mata pelanggan ditutup dengan kapas lembap. Okey. Okey ya. Yeah. Jarak di antara pengewap ni mira. Okey kita tengok jarak dia kan. Jarak pengewap dengan muka pelanggan antara 36 hingga 40 sentimeter. Hmm, jangan dekat sangatlah api ah, panas. Ha ya, betul. Kan. Jangan dekat sangat, okay. jangan jauh sangat. Uh, uh. And then make sure uh, panas tu kita akan tanya pelanggan, uh, perlu tanya cik selesa ke tak, muas mm -hmm. selesa ke tak sebab kita takut Uh, pedih muka dia atau masuk wap dalam hidung so kita kena uh, sentiasa uh, temu bual lah kita tanya, bertanya pelanggan macam mana keadaan dia dan kita tak boleh tinggalkan dia uh, uh. biar a uh, steamer ni kena muka dia uh, okey so, cikgu kalau saya sendirilah anda kata saya di rumah nak cuba uh, aplikasikan apa yang cikgu ajar hari ni tapi saya tak ada steamer ni tak ada wap muka apa yang saya boleh guna untuk gantikan cikgu okey mira kalau di rumah kita tak ada steamer hmm. kita boleh gantikan okey kita masukkan tuala dekat dalam air suam lepas tu kita tekapkan dekat muka. Oh. Okey dan yang keduanya adalah kita letak air suam jangan guna air panas ya Mira. Mm -hmm. Kerana boleh menyebabkan iritasi pada kulit muka dan boleh menyebabkan kulit cedera. Mm -hmm. Okey yang kedua adalah kita letak air panas dalam mangkuk lepas tu kita tekupkan dengan tuala supaya wap tu tak keluar. Okey. Ya. Yeah. Tu antara cara lainlah dan yeah. apa kepentingannya? Kenapa kita kena wap kulit muka kita cikgu? Okey kita buat muka adalah tujuannya untuk membuka liang-liang pori ni okay. supaya memudahkan untuk pengeluaran bintik yang tadi kita tengok video tu stressnya adik tadi kan mm -hmm. sebab ada bintik. Jadi inilah cara, cara salah satu untuk membuang bintik. Oh. Ha, jadi bila pori-pori terbuka senang untuk kita membuang bintik. Ha, dan dapat juga meningkatkan metabolisme, melancarkan peredaran da darah. Dah banyak lagi lah. Dah antara banyak lagi antara-antara. Eh? Ya betul. Okey, uh, Cikgu Azina Saya tanya, uh, kalau kita nak buat muka kan berapa lama kadar masanya? Ha, kita tengok bergantung juga kepada kulit uh, pelanggan. Sebenarnya, uh, kalau minimum kita buat 5 hingga ke 10 minit. Tapi hmm. tengok keadaan kulit pelanggan. Kalau dia dah cepat berpeluh dan dia jenis kulit berminyak. So, kita kurangkan masa dia. Uh, tengok, sebabnya sebagai juru estetik, kita kena tengok uh, keadaan kulit pelanggan masa uh, wap buka ni. Baik. So, kita boleh tutup lah. Uh, hmm. Kau pun nampak macam berpeluh juga dah customer hmm. cikgu hari ni. Hmm. <laughs> Okey. Okay. Hmm. Baik. Seterusnya bila kita dah siap wap kulit muka pelanggan. Okey. Uh, untuk. Hmm. Okey, kita tutup. Tak ada rupa tisu. Okey. Okey kita tengok kulit muka kulit muka pelanggan kita dah berpeluh kan okey so kita akan menggunakan ini dinamakan comedone extractor ini untuk keluarkan bintik ya keluarkan bintik iaitu whitehead blackhead di mana bila kita dah buat awak muka mm -hmm. akan keluarlah kita akan nampak sebenarnya apa yang ada dekat hidung-hidung dai semua kotoran akan keluar kalau dekat spa kita akan guna magnifying lamp nilah untuk fokus kepada kulit dia kulit muka pelanggan tu tengok apa sebab dia ada magnifying lamp di sini so kita boleh tengok ada lampu ni cikgu kena oh. pasang pula ada ada lampu ni sebenarnya okey tak apa kiranya dia akan ada lampu di situlah yang akan uh -uh. okey boleh cikgu Baik. supaya lebih jelaslah nampak cikgu kan betul eh. okey Eh uh, cikgu yang cikgu pegang tu itu yang selalu kita guna kalau kita nak buang jerawat ke betul ya yeah, betul eh? yang ini kita kena sterilize dulu sebenarnya uh, kita kena sterilize dengan detol dan sebagainya sebab mm -hmm. kita uh, tak nak dia biakkan kuman. ah uh, so sebelum kita guna kepada pelanggan kita akan sterilize dulu uh, dan kita akan uh, lah kita akan tengok mana parts yang ada bintik uh, white head uh, black head kita akan keluarkan Okey, pastikan tangan kita ada kapas get ready lah untuk kita swab muka. Mm -hmm. Pelanggan contoh cikgu bagi. Cikgu tunjuk contoh. biasa buat tadi Mira dekat rumah. <laughs> Saya takut nak buat cikgu kalau buat nanti keluar darah. Ah kena dia ada teknik dia. Ah, ah. itu dah tahu macam ni cikgu. So ah, ni dekat patungnya, cikgu harap <laughs> semua orang tahulah sebab sebenarnya kalau ah, yang bukan belajar estetik pun ada juga yang suka guna kod estetika ni dekat rumah digeram eh dia korek uh -huh. muka dia kan. So bila kita korek tu kita kena ada picit lah. Ah kita bila pegang kapas okay. kita akan picit sikit pada hidung kita tengok especially hidung sebenarnya hmm. biasa customer yang datang uh, dia ada blackhead whitehead ni di hidung ha uh. so kita check juga tengok dekat dagu hmm. dan uh, dahi dia okey okay. uh, so uh, bila uh, bila kita tengah buat tu kita tanyalah pelanggan kena ada communication jugaklah hmm. uh, sakit ke puan sakit kecil yang sebab kita takut kita mencederakan pula uh, hidung pelanggan tu Okey, baik. Uh, cikgu, sambil-sambil uh, okay, cikgu, cikgu buat itu, itu antara langkahnya lah yeah. untuk kita buang jerawat-jerawat itu -jerawat cikgu kan? Uh, tapi kan cikgu, normal ke kalau murid ataupun kalau pelajar cikgu buat tetapi pelanggan akan dapat kulit muka tu dia akan jadi macam uh, bengkak untuk beberapa hari. Itu biasa ke cikgu? Uh, biasa sebenarnya. Uh, tapi tak adalah teruk sangat sebab muka anak-anak murid ni dia tak ada masalah sangat sebenarnya. <laughs> ha. yeah. Okey. Dah Bukan. selesai. Dah buang jerawat dah dekat kulit muka. Dah bersih dah. Blackhead, whitehead semua dah tak ada. Oh, Okey. So, kita selesaikan. Kita akan cuci mm -hmm. lah muka pelanggan. Mm -hmm. uh, sebab kita dah uh, buang whitehead tadi tu. So, kita akan cuci daripada leher. Mm -hmm. Okey. Dagu. Okey. Pipi. Naik ke hidung. Dahi. Macam biasalah. Step mm -hmm. dia. Okey? Okey. So kita akan mulakan step urutan. Okey. Okey, step urutan. So kita letak sikit uh, bahan urutan kita. Uh, bahan urutan dia boleh daripada krim, mm -hmm. minyak. Ah Cikgu Lisa boleh, boleh boleh cerita apa beza krim dengan minyak ni? Okey, uh, beza krim dengan minyak, Myra, adalah uh, kalau uh, jenis krim, kita sesuai untuk pakai semua jenis kulit. Mm -hmm. Manakala minyak kita, jenis kulit berminyak, kita tak boleh pakai. Okey, untuk urutan ini, kita ada lima jenis urutan yang digunakan, iaitu urut tekan, urut usap. Urut usap ni urut pertama, urut gegar, urut geseran dan urut tepuk. Okey. Okey, mungkin juga Azina boleh tunjuk satu persatu. So, kita usap-usap. Mm-hmm. Okey, ini teknik apa cikgu? Ini teknik urut uh, usap. Teknik usap. Okey. Okay. Kenapa kita melakukan urutan Mira? Mm -mm. Okey, kita lakukan urutan ni tujuan dia untuk melancarkan peredaran darah untuk uh, merehat sebab kita dah hari-hari ya. ...stress dengan mata kita... ...lihat-lihat top kan? Betul tak? Betul. Kita rehatkan saraf kita. Kita boleh tegangkan otak kita. Mm -mm. Kita boleh... Uh, ...hilangkan segala kedutan-kedutan... ...pada wajah kita. Dan yang penting apa Mira tadi? Melambatkan... ...penuaan. Ya Aa. betul. Okey Cikgu Azrina... ...langkah kedua Cikgu. Teknik apa tadi Cikgu... ...Halisa katakan tadi? Urut tekan. So mana Aa. part yang ni ...kita akan uh, ...pada kita perlu tekan kepada... ...nodus-nodus limfa yang terdapat... ...kepada muka kita. Mm -hmm. So kita ada... Uh, nodus di sini. Hmm. dua di sini sebelah telinga. sebelah ini hidung okay. naik ke atas dahi dan hujung mata. so masa kita urut tu kita akan tekan pada nodus-nodus yang terdapat kepada pada muka, kulit muka pelanggan. Ah hmm. itu urut tekan. Okey. Ah okey. Itu urutan yang kedua. Baik dan ada cikgu nak tarikan kelima-lima ke ataupun dua sahaja? Uh, boleh juga. Kalau ha. geseran, uh, geseran macam ni kita akan uh, urutan berselang-seli. Uh, masa ni kita nak bagi rest lah sebenarnya. Mm -hmm. Biasa customer kalau datang spa memang dia nak rest. Uh, so kita akan belai, urut uh, muka dia secara lembut. Uh, kita akan Dia banyak step sahaja dia gunakan. Uh, kalau dekat leher, kita akan gunakan full lah kalma okay. okay. kalau dekat hmm. sini kita akan gunakan separuh dia ada yang kalau dekat sini kita gunakan hujung jari je ha gitu okey okay. seterusnya cikgu tak apa okay. cikgu ha okay. lagi dua a ha, cikgu lisa lagi dua ah ha, lagi dua uh, urut gegar okey kalau uh, gegar dan urut tepuk urut uh -huh. gegar kalau dekat sini kita nak lifting mira kalau urut kalau orang datang spa mesti nak lifting nak kulit hmm. anjal so kita akan gegar dekat bawah dagu dia Ha mesti okey. Okey kita gegak. Mhm. Uh ha -huh. ah, urut gegak. Kemudian urut tepuk. So kita akan buat tepuk sikitlah. Ha ah, tepuk tepuk, layang-layang macam tu. Ha tepuk layang -layang ah, tepuk ha si tepuk, tepuk, ah, tepuk tepuk dia. Hmm. Okey urut tepuk. So dekat sini pun ah kita akan urut ah, guna jarilah untuk oh. urut tepuk dia. Ha ah, bagi Baik. ni kat sini ha ah, macam tu. Oh memang kalau customer ni boleh anak-anak ah, murid saya masanya di customer dia tidur uh. sebab kena urut. Betul. Dan ini urutan keempat. Ah, ha. urutan Buka terakhir tadi urut usap tadi dah, urut ha. usap. Ha, semua dah lima-lima dah terang. Alhamdulillah. Okey, selesai lima urutan kita dan langkah terakhir untuk okay. pelanggan kita cikgu. Okey, langkah seterusnya Mira kita akan buat uh, pupur. Mira boleh pasang pupur? Ni kita panggil pupur ya, pupur okay. jenis komersial itu pupur tepung. Mm -hmm. Ah, ha, ha. uh, Mira boleh tolong pasangkan nak pasang? Ah, ha. saya kata cikgu Azmi sebab tangan saya <laughs> tak sanitan. Okey, Mira. Pupur pun uh, kita uh. ada ada pupur macam-macam yang cikgu guna ni yang jenis uh, sheet eh? jenis helayan so sebab kita nak cepat pupur yang kalau kita guna kat spa dan kita guna jenis serbuk yang tadi cikgu Lisa tunjuk tu okay. dia guna serbuk kena bancuh dia ada bancuhan dia dan bancuhan dia bergantung kepada kulit muka pelanggan juga okay. kalau sheet ni sebenarnya dia lebih mudah haa uh, kalau dekat rumah ni, ah biasa kita pakai, Mira pernah eh, pakai asyik eh, ni. Pakai cikgu, saya suka pakai sejuk ah, rasa Sejuk, seluk. Kan sampai tu tidur sampai kering <laughs> sendiri kan? Ah, okay, Mira, kalau dekat rumah kita ada pupuk, kita uh. boleh gunakan pupuk biologi. Apa dia pupuk biologi, Mira? Uh. Kalau dekat rumah kita boleh buat. Kita okay. boleh gunakan. Apa dia pupuk ah. biologi? Jadi kalau anda di rumah nak tahu apa pupuk biologi, kita berhenti berehat dulu cikgu. Kita okay. kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. Jangan lama sangat setiap badak. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Daniel Natasha binti Fadli, bekas pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Sandakan Sabah, Kod 2019. Saya telah mengikuti program Kemahiran Menengah Atas yang disediakan di sekolah tersebut selama 2 tahun. Kod program yang saya ikuti ialah MP 060-2.bertinding 2013 Perkhidmatan Estetik. Selama mengikuti program PBM ini, banyak ilmu pengetahuan dan kemahiran yang telah saya perolehi. Setelah tamat persekolahan pada tahun 2019, saya meneruskan kerja, saya sebagai seorang beautician dan juga merupakan pengurus pusat kecantikan di Lisa Beauty Center, Kota Kinabalu. Gaji saya bermula sebanyak RM800. Setelah dua tahun pengalaman, gaji terkini yang saya terima adalah RM1,500. Bagi saya, meneruskan kerja sebagai seorang beautician dan pengurus pusat kecantikan adalah tidak mudah jika tidak dilakukan dan dipelajari dengan betul. Akhir sekali saya menyeru adik-adik agar adik-adik merebut peluang yang ada di sekolah untuk mengambil PBMA dan dan berusaha sehingga berjaya insyaallah. Hai, selamat sejahtera. Nama saya Sofraimi binti Razani. Saya berumur 18 tahun. Saya bekas pelajar dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Abu Samad dan sekarang saya bekerja di Beauty Library. Sejak saya berumur 12 tahun, saya memang minat dalam bidang kecantikan. Jadi saya berasa teruja bila dapat tahu sekolah saya ada tentang perkhidmatan estetik tahap 2. Jadi setelah saya masuk uh, perkhidmatan estetik ni, barulah saya tahu betapa luasnya bidang ni. Sebab dia mengajar saya banyak benda Bukan saja bersolek Tapi manicure, pedicure, facial Nail waxing dan sebagainya So gaji yang saya dapat dekat sini Paling tinggi mencecah 3 ke 4 ribu sebulan So benda tu sangat lumayan bagi umur saya sekarang So saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak Dekat cikgu dan juga beauty library Thank you Baik, itu dia video daripada murid-murid yang telah berjaya dengan spa mereka, Cikgu. Mungkin Cikgu Alisa boleh kongsikan sedikit uh, kesimpulan yang kita dapat daripada video tersebut. Okey, daripada video tersebut, kerana pelajar-pelajar ini telah mengikuti dua tahun aa, program ni dan mereka akhirnya mereka akan dapat SKM tahap dua. Dengan sijil yang diberi ini, yang mereka dapat ni mereka boleh gunakan untuk uh, mendapatkan untuk meminta kerja di pasaran kerana pasaran sekarang dekat aa, kosmetologi sekarang sangat bagaikan cendawan tumbuh di luar sana dan memerlukan tenaga kerja yang Uh, ramai. Hmm betul tu. Beruntung eh mereka belajar yeah. bidang yeah, ni. Ya, Okey, a Cikgu Azina. tadi dah pakai masker tu dah dah buka apa langkah seterusnya Cikgu? Hmm ini kita nak last ni dah habis ni. Hmm. kita kena uh, letakkan toner sikit pada kapas. Okay. Uh, kita nak bersihkanlah muka kulit uh, kulit muka pelanggan kita. Okey, kita hmm. pakai toner ni Mira untuk segarkan kulit muka kita. Hmm. Kita petak-petak dia Mira okay. supaya uh, dia terus absorb ke dalam kulit dan lepas tu lepas kita pakai toner ni kita pakai uh, pelembap uh, untuk uh, menyegarkan uh, untuk apa melembapkan kulit muka kita dan uh, apa melindungi daripada sinaran UV. Baik. Okey, dan itu cikgu menggunakan pelembap ya eh, cikgu? Eh? Betul? Ya, betul. Pakai pelembap. Okey, uh, cikgu Tadi sebelum kita berhenti rehat ada satu soalan lain kalau saya buat pupur biologi apa tu cikgu kalau saya jawab jawapan dia telur boleh ke cikgu ah boleh betul ah. mira selain pada telur apa dia banyak bahan dekat rumah yang kita boleh gunakan ya pelajar dekat hmm. luar okey agak-agak pelajar kat luar apa bahan yang kita gunakan dekat, dekat bahan yang boleh kita gunakan hmm. antaranya adalah yogurt yogurt yang kita suka sangat tu hmm. tapi dengan plain yogurt ya kita boleh jadikan pupur selain itu timun Tomato, tomato, betik, okey, dan banyak lagi ya Mira bahan yang perlu madu, okey, semua ni tapi sebelum kita gunakan apa yang kita perlu buat Mira kita kena minta izin dengan Mak kita terlebih dahulu yeah. supaya nanti Mak nak guna tengok bahan dah tak ada. <laughs> ha, Setelah <sebab laughs> semua dah diguna pakai oleh uh, oleh kita kan ha betul cikgu dan yang paling penting sekali kalau dah pakai pupur madu tu jangan lupa cuci esok pagi bangun bersebut muka bengkak muka cikgu eh okey ya. cikgu Azina mungkin ada sedikit tips daripada cikgu tentang penjagaan kulit muka okey uh, sebagai yang bila dah pergi spa hmm. uh, memang kulit muka kita cantik tapi penjagaan muka di rumah pun kita kena juga ambil berat jadi kita mulakan uh, dengan pencucilah pencuci pembersih muka uh, kemudian kita kena ada tonton. Toner. Ha. dan scrub juga perlu tapi kita buat dalam uh, seminggu dua kali jangan setiap hari scrub sebab akan menyebabkan kulit muka kita kering yeah. so semua sama juga dia ada toner mm -mm. dia ada pelembap dan boleh juga pakai UV cream ataupun sunblock. Okay. so biasa kalau akan pakai sunblock tu sebab kita nak keluar kan. Mm -hmm. kita kena pakai sunblock lah. Mira, so, saya tambah sikit boleh? Sila kita tambah saya. sikit. Okey, selain itu, selain kita membuat penjaga kulit muka di rumah, mm -hmm. cara kita nak mengekalkan kulit kita sentiasa sihat dan segar ya pelajar-pelajar, kita boleh makan sayur-sayuran dan buah-buahan setiap hari. Mm -hmm. Selain itu juga kita makan makanan anti-oksidan sedan apa dia makanan yang mengandungi antioksidan iaitu mm -hmm. brokoli, avocado, ah, yang penting mira, sayur bayam tu. Nanti bila balik anak sayur bayam sebab nak muka cantik kan hari-hari dapat makan sayur bayam untuk dapatkan muka yang cantik. Ah yeah. sayur bayam tu adalah tinggi antioksidannya Mira. Betul cikgu. Hmm. Okey. Terima kasih banyak-banyak saya ucapkan kepada Cikgu Halisa dan juga Cikgu Azlina atas perkongsian ilmu hari ini. Banyak sangat teknik yang cikgu ajar, teknik urutan tu yang saya nanti-nantikan saya akan aplikasikan di rumah dan saya yakin murid-murid juga dapat informasi yang banyak dalam kelas kita pada petang ini. Terima kasih sekali lagi cikgu. Terima kasih Mira. Terima kasih, Terima kasih. kepada anda yang menonton sehingga ke hujung rancangan. Kita jumpa lagi di lain waktu pula hanya di Mahi Didik TV KPM. Bye. Assalamualaikum. Bye. Thank you